Baik, selamat kembali. Apa khabar Malaysia? Chat, sebelum ya. kita mulakan perbincangan ni, saya nak ada test untuk awak. boleh Bolehkah? Ah, okay. Test, eh? 3, 2, 1. Tepuk, tepuk pengakap. Oh, okay. eh, Cuk. dia cakap pasal pengakap ni sebenarnya mengimbau kembali uh, belasan tahun lepas lah okay. saya meninggalkan sekolah. Ingat lagi tau zaman sekolah saya antara yang memang nak uh, sertai persatuan pengakap. Tapi... Uh -huh. uh, tidak berjaya sebab, ah, sebab dah terlalu ramai pelajar-pelajar uh, lain yang tertumpu kepada persatuan pengakap itu oh, sendiri kan pengakap menjadi sangat. perhatian betul, ha, betul. time tu kita senasib sebab saya pun tersingkir hmm. terpaksa masuk badan <laughs> lain tetapi apa pun hari ini kita nak bersama dengan <coughs> ketua pengakap negara yeah. kita iaitu major general datuk profesor Dr. Muhammad zain bin besar <coughs> uh, selaku ketua pengakap negara kita nak berbincang soal menghayati identiti penyegaran semula pengakap Malaysia yeah. assalamualaikum datuk Waalaikum. Okay. Wow, penuh paku-pakunya. Ah, terima kasih atas kesudian meluangkan masa kita nak imbas baliklah eh zaman saya jadi tak sempat nak jadi pengakap hmm. dulu. Tapi tak apa hari ini kita dapat merasainya. Okey, saya difahamkan 1 uh, September ni ialah hari pengakap Malaysia uh, untuk uh, sambutan kali yang ke-117 mungkin sebagai permulaan Datuk boleh kongsikan secara ringkasnya apa pencapaian terbaik pengakap Malaysia yang boleh Datuk kongsikan sehingga ke hari ini dan berkaitan dengan logo dan juga pakaian seragam baru yang ditubuhkan yang diperkenalkan ataupun penjenamaan semula logo pengakap ya, itu sendiri. Ya terima kasih. Saya tadi terharulah mendengar tuan-tuan dan puan-puan ingin menyertai pengakap tapi mm -hmm. tak berjaya kerana ada kota yeah, <laughs> Itu ramai. masalah kita lah ya. <laughs> Semua nak masuk pengakap tapi di kota mm -hmm. Jadi pengakap ni dah berumur lebih 117 tahun. Yeah. Di dunia dah 118 tahun. Mm -hmm. Jadi kita menyambut hari pengakap pada 1 September mm -hmm. kerana waktu dulu semasa British yang mengetuai mm -hmm. pengakap negara mm -hmm. dia dah tahu 31 Ogos tamat. 1 mm -hmm. September ni mm -hmm. dia perlu mm -hmm menurunkan kuasa kepada negara uh -huh. untuk menubuhkan pengakap. Yeah. Jadi dibuat permohonan kepada World Bureau dan uh -huh. kita sijil kita penubuhan pengakap negara bermula uh -huh. 1 September. Uh -huh. Itu cerita dia. kemudian pengakap ni yang sebenarnya satu organisasi muda remaja yang terbesar di di dunia. Yeah. Kita keahlian kita 60 juta. Wow. 60 juta at uh -huh. any time 60 juta. Dan ahli dunia 174 negara. Uh -huh. Dan di Malaysia ni kita diwartakan di bawah akta parlimen uh -huh. Di mana yang dipertahankan agung Adalah penawang utama dan sultan-sultan Adalah penawang negeri termasuk TYT Jadi memang dia hebatlah uh -huh. ya. Dan terbukti ha, Tentang ha, pencapaian uh -huh. Banyak pemimpin-pemimpin negara ni Bekas-bekas uh -huh. Saya sendiri personally mengetahui mereka Bekas-bekas parlimen angkatan tentera Pengarah kastam, pengarah hasil dalam negeri uh -huh. Ketua polis negara <coughs> Banyak dan ketua-ketua industri, milenial-milenial, in fact beberapa mereka ni telah masuk pengakap dan ada yang menderma hampir satu juta satu juta untuk pengakap dan ramai ya itu hasil yang pencapaian yang besar yang saya bercerita-ceritalah nak tulis uh, who's who in scouting so oh, saya nak mintalah ahli-ahli pengakap yang pernah menjadi pengakap walaupun di sekolah rendah walaupun lima enam bulan kita anggap sebagai ahli. Uh -huh. berilah kita buat satu buku khas. Mhm. Uh Penghargaan. -huh. Ah. <laughs> <laughs> Itu Ali yang pengagaplah. Kemudian bagi saya pencapaian terbesar ialah kita berjaya bawa World Organization of the Scout uh -huh. Movement daripada Geneva ke Malaysia, Kuala Lumpur. Okay. Mereka ni dah bertapak di Europe di England, di Canada, kemudian di Geneva berpuluh-puluh tahun. Kemudian kita berjaya bawa ke Malaysia. ...cerita dia panjang. Ramai yang uh, menentang. Tapi yeah. <coughs> kita berjaya, alhamdulillah telah lebih 10 tahun... Uh -huh. ...dah berada di Kuala Lumpur. Uh -huh. Jadi ini adalah satu penjalanan yang terhebat... Uh -huh. ...bagi pengangkat Malaysia dan uh -huh. bagi negara... Uh -huh. yeah. ...di mana hampir setiap bulan... Uh -huh. ...perjumpaan, mesyuarat, bengkel, kursus-kursus... Uh -huh. ...diadakan di Kuala Lumpur. Uh -huh. yeah. Dan kalau kita google Scott.org... Mm -hmm. Berpuluh-puluh ribu Bahan cetakan mm -hmm. Buku mm -hmm. huh, Material mm -hmm. Semuanya bertulis tu Ah uh, from World Scout Bureau Kuala Lumpur Malaysia. Oh mm -hmm. right. hebat. lah. Baik Datuk, Baik. itu antara pencapaian-pencapaian cemerlang Pengakap Malaysia. Kita mm -mm. nak tahu juga di sebalik kecemerlangan Pengakap Malaysia hari ini, mm -hmm. tapi saya tengok pengakap hari ini makin handsome. Dari segi <laughs> warnanya baru, logonya baru. Yeah. Datuk cerita sikit berkenaan dengan pembaharuan ini. Mm -mm. Kita dah guna warna kelabu lebih 70 tahun. Ya, yeah, okay. saya zaman warna kelabu. <laughs> yeah. Jadi kelabu ni banyaklah negatif connotation, kelabu okay. asap. Mm -mm. budak Dak kelabu macam-macam lah. Mm -hmm. Kemudian kelabu ni uh, warna lama. Yeah. Tidak resonate dengan the young people. Mm -hmm. Dan warna kelabu ni sekarang ni hanya digunakan di beberapa berbe buah negara seperti India, yeah, uh, Sri Lanka. Mm -hmm. yeah. Jadi uh, dah banyak pupus lah. Yeah. Di Egypt ni mereka guna warna merah. Oh, ya uh -huh. di Amerika, lain di Australia, Singapura semua dah tukar warna. Uh -huh. Jadi dengan muda remaja, uh -huh. dengan ramainya ahli-ahli wanita, uh -huh. jadi kita buat kajian, ini adalah warna yang sesuai uh -huh. untuk zaman sekarang. Uh -huh. Kemudian warna kelabu ni ada lebih 100 jenis tona. Kita dah tanya colour expert lebih 100 uh -huh. dan beberapa pengakap pakai, tidak ada keseragaman. Uh -huh. Dan lagi satu yang paling penting mana kelabu dijual secara black market okay. tanpa memberi apa-apa royalti kepada organisasi. Uh -huh. Jadi dengan inform baru yang kita kontrol dengan supplier yang besar, jadi kita berharap dapat sekurang-kurangnya 1 juta keuntungan uh -huh. setahun. Ya. Yeah. Uh -huh. Baik, kita nak tahu uh, warna satu warna yang baru Datuk. Uh -huh. Yang kedua logo, ni uh -huh. okay, yeah. apa lagi yang barunya? Uh, semua baru kita uh, baju stokin kasut semua sekarang oh. ni ada logo pengakap okay. dan apa-apa penjualan yang ada logo pengakap kita akan dapat royalty mm -hmm. semuanya baru semua baru topi okay. uh, kasut stokin mm -hmm. dan banyak lagi alat-alat yang kita akan buat mm -hmm. untuk kita menjenamakan mm -hmm. pengakap malaysia okay. Oh, okay. baik menyebut tentang penyegaran jenama Ah, mungkin uh, Datuk boleh kongsikan maksud di sebalik penyegaran jenama itu sendiri. Dia the branding dan brand refresh. Baik. Branding pengangkat ni memang dah brand lama dah. Mm -hmm. Tapi brand refresh ni kita menyegarkan brand lama. Mm -hmm. Jadi dengan penyegaran brand lama kita harap the brand baru ni akan resonate dengan katanya vision and mission, mm -hmm. katanya aspiration mm -hmm. dan juga resonate dengan the young people's mind. Uh -huh. Uh -huh. Jadi penyegaran jenama ni bukan saja di luaran uh -huh. itu uniform, topi, seluar, uh -huh. kasut uh -huh. tetapi juga dalaman. Dalaman uh -huh. ni maksudnya kita punya aktiviti, program-program yang kita laksanakan uh -huh. semuanya akan kita rebrand. Dan rencana-rencana uh -huh. yang kepandaian yang ada lebih kurang 100 semuanya kita telah design semula uh -huh. supaya nampak lebih segak lebih menggambarkan aktiviti yang mereka laksanakan mm -hmm. dan lebih kelihatan ceria dan menarik. Yeah. Mm -hmm. Baik itu dari segi fizikalnya penampakan yeah. lebih ceria, menarik dan yeah. of course lagi handsome mm -hmm. right? lah <laughs> Baik, kita nak tahu juga di sebalik pembaharuan dan juga penjenamaan baharu ini Datuk, kita tak nak ketepikan dari segi sahsiah ahlinya. Kita tak nak nafikan dari segi kepimpinan ahlinya. Bagaimana kepimpinan dan juga sahsiah ini dikekalkan hari ini Datuk? Pengakap ni memang dengan co-business lah the development of character ya yeah. hmm? memperkasakan sahsiah diri ya yeah. yeah? uh, dia adalah satu organisasi muda remaja di mm -hmm. dalam bidang sosial dipanggil non-formal education ya yeah? non-formal education yang terbesar mm -hmm. di dunia yeah? mm -hmm. dan kurikulum dia memang sudah mantap telah teruji uh, sejak beratus tahun dahulu di seluruh dunia mm -hmm. kalau kita lihat uh, di Amerika Daripada 12 orang yang berjalan kaki di bulan, yeah. 11 adalah pengakap. Yang pertama Neil Armstrong adalah pengakap. Mm -hmm. Jadi memang terkenal untuk development of not only soft skill, mm -hmm. but even the hard skill. Kalau di sekolah kita belajar mostly cognitive, ilmu saja, mm -hmm. psychomotor, perbuatan. Yeah. Tak ada belajar sejarah, tak ada psychomotor, mm -hmm. matematik tak ada psychomotor. Mm -hmm. Tapi pengakap ni kognitif, psychomotor plus efektif. Uh -huh. effectively the development of soft skill leadership skill communication skill Teamwork uh -huh. jadi benda tu adalah satu latihan yang terbaik untuk budak-budak uh -huh. dari peringkat umur 5 uh -huh. tahun di mana kita ada pengasuh lebah uh -huh. kemudian sekolah rendah mengakap kanak-kanak uh -huh. ha peringkat 1 2 3 pengakap muda uh -huh. pengakap remaja sehingga tingkatan 5 kemudian uh, pengakap kelana uh -huh. jadi sistem syllabus untuk pun apa enhancement of character tu yeah. memang dah di rangka dengan Sebegitu begitu baik setiap peringkat umur tu ada setiap peringkat umur ada mana kita masih lagi berpeluang untuk uh, terlibat sama ke bagaimana untuk pangkat majar ataupun pangkat level kita ni walaupun dia unik special dia bukan eksklusif <coughs> dia inklusif kita ada pengakap untuk uh, OKU ya yeah. semua murid-murid mengambil pengakap sebagai mm -mm. badan beruniform. Mm -mm. Kita pengakap mula pada tadika. Mm -hmm. Ada selebus dekat tadika mm -hmm. tu. Kemudian sampai kelana ada rencana yang berasingan. Mm -hmm. Dan selepas tu jadi pemimpin. Yeah. Tetapi macam uh, Host kita ni kalau nak join mm -hmm. anytime boleh. Okay. Kita ada BP girl sampai umur dia kalau manusia hidup 200 tahun sampai 200 tahun, boleh. Oh, okay. Sampai so, berpikir. Saya nak cuba pengangkat kelana lah, boleh. <laughs> ah, ah, kalau umur 25 tahun, boleh. Saya okay. nak pengangkat lebah tadi. Ah, okay. Pengangkat lebah ni budak-budak terdekat. <laughs> budak-budak <telika. laughs> Okey. Baik, okay. apa pun kita nak ucapkan terima kasih sebenarnya. Dan mm -hmm. saya suka bila pembaharuan demi pembaharuan yang mana kita tahu berkenaan dengan uniform sekolah pengangkat dulu sampai hari ini. daripada warna kelabu kepada warna uh, baharu. Mm -hmm. Ini juga semangat dan juga aura barulah kepada yeah. pengangkat negara atau uh, Pelapis apapun, Pelapis negara mm -hmm. Apapun kita nak ucapkan selamat uh, hari Pengakab Malaysia yang ke-117 pada yeah. 1 September nanti Datuk mm -hmm. All the best mm -hmm. Dan ya yeah, terima kasih kepada Major General Datuk Profesor Dr. Muhammad Zain Bidin Besara Ketua mm -hmm. Pengakab Negara InsyaAllah kita jumpa di lain masa Datuk <laughs> Baik uh, apa khabar Malaysia sekejap je uh, yeah. Nak melambungkan tirainya dah Apapun diharapkan perkongsian kita hari ini dapat kita manfaatkan bersama dalam kehidupan seharian Betul kita dah bincang juga pelbagai pengisian hari ini <laughs> dengan dengan pengurusan sisa pepejal mm -hmm. berkenaan dengan kemajuan ASEAN dan sebagainya mm -hmm. juga berkenaan dengan pengakap negara. Tadi Datuk dia buat buku baru kan? Penulis-penulis ahli-ahli pengakap sudi-sudi juga hasilate untuk yang tak jadi jadi pengakap ni. <laughs> tak apa masih lagi ada peluang kan dah bagi tahu tadi. Okey, insya-Allah sampai kita jumpa lagi saya Chedi. Assalamualaikum. Saya Arif Ahmad. Bye bye.